Cuba tengok tuan-tuan, di luar kereta nak punya banyak kereta. Akak-akak beli kereta yang terbaru. Kereta Proton terbaru. Contoh dia. Cakap saja. Hai Proton. Hot. Panas. Terus jadi aircon. Ui, pandainya kereta ni. Tak payah cakap nak aircon. Tak payah cari tekan aircon. Cakap saja hangat. Dia tukar bagi sejuk. Kadang-kadang kita buka radio. Hai Proton. Radio please. Klasik National. Klasik National. Punya canggih kereta sekarang. Allahu Akbar. Satu hari kita nak pergi ke Perak. Ke Parit. Hai Proton. Parit. Tang situ jatuh. Orang pakai tolak kereta dia. Kenapa mana orang makcik nak pergi Parit Perak. Dia pitok tang situ. Celaku yang pergi nak. Tuan-tuan tahu tak sekarang kereta lagi canggih. Nama dia kereta elektrik. Tak payah pakai minyak. Babai kat sisi minyak. Dia cah kat dinding tu. Cah-cah dia boleh berjalan sampai Johor. Tak payah minyak hitam. Tak payah minyak putih. Tak payah minyak merah, minyak hijau apa. Hang jalan saja. Canggihnya. Dunia hari ni tuan-tuan punya canggih. Saya masuk dalam hotel. Tak ada orang. Penyambut tetamu tak ada. Dah booking lah. Tak ada. Kita pun telefon. Ha, kunci bilik encik ada dalam loker nombor 16. Loker 16. Dia suruh kita ambil sendiri. Tekan bagi password keluar. Malas sungguh hotel ni. Bila saya nak jalan, lampu dia gelap. Bila saya langkah, lampu menyala. Hantu apa hotel ni. Bila saya nak naik lift gelap, bila saya masuk cerah. Sampai tingkat yang saya nak pergi, saya keluar lift gelap, tempat lain pula cerah. Pom-pom dah hantu. Saat dia buka, saat dia menyala, saat dia buka, saat dia tutup. Macam sekolah kita. Kita dah nak balik dah sebenarnya. Dia main cerah pula dah. La ilaha illallah. Rupanya dia menggunakan green technology. Green teknologi ni kita panggil teknologi hijau yang menjimatkan elektrik, menjaga alam sekitar. Dia bergerak mengikut suhu badan kita. Kalau kita ramai, kipas angin dia laju. Kalau kita seorang, kipas angin dia pelan. Kalau kita ramai, aircon dia kuat. Kalau kita tak ada orang, aircon padam sendiri dia. Tu nama dia green teknologi. Canggih sekarang tuan-tuan. Punya hebat. Macam kereta kita berhenti traffic light, dia mati enjin sendiri. Bila kita tekan minyak, dia start enjin pula. Dia nak jimatkan elektrik, jimatkan minyak. Tuan-tuan, manusia berubah dengan alam. Kita bila nak berubah? Saya tak suruh berubah apa pun tuan-tuan ni. Saya suruh berubah Quran. Quran. Kita baca Quran, kita baca handphone berjam-jam dalam sehari. Quran kita baca berapa kali sehari? Kita tak khatam pun tuan-tuan. Ada bapa yang tak reti baca Quran. Nasib baik anak-anak ni nama Nur Muhammad. Kadang-kadang kita mak ayah tak pandai baca Quran. Yang pandai WhatsApp, yang pandai Telegram, yang pandai TikTok. Duk hantar konten tiap-tiap hari buat TikTok. Bila tanya ayah, bila nak baca Quran, aku tak pandai. Berubahlah tuan-tuan. Jom kita berubah. Yang kedua, saya nak ajak pada tuan-tuan, jom kita berubah pada sembahyang. Ustaz, macam mana saya nak berubah? Hari tu saya baca Yasin. Tiap-tiap malam saya baca Yasin. Isteri saya tegur. Langsung saya stop. Saya baca Quran, saya dah sembahyang ustaz. Isteri saya kata, alah baru taubat 2 hari ya, dah hati nak tegur orang. Saya tak sembahyang terus bela lah. Kenapa saya nak berubah jadi susah? Kenapa saya nak berubah tak boleh istiqamah? Tuan-tuan, kalau kita nak berubah jadi orang baik, ada 4 jalan. Ada 4 jalan kalau kita nak jadi berubah. Ada pelakon saya jumpa tuan-tuan, dia tak reti baca Quran.
kalau saya sebut nama tuan-tuan, kenal semua ni. Kawan baik saya. Dia pandai baca Quran, umur dia 45 tahun. Baru dia pandai baca Quran. Saya tanya dekat dia, Datuk, kenapa baru sekarang nak baca Quran? Dia kata dia malu. Dia malu tak reti baca Quran depan anak dia, dan bila anak dia kahwin ada menantu, dia malu kat menantu dia yang dia tak pandai baca Quran. Dia kata nanti kalau aku dapat cucu, aku malu aku tak reti baca Quran depan cucu. Sebab tu saya baca Quran, saya panggil ustaz, main mengajak di pejabat saya. Waktu saya jumpa dia, saya nak menulis buku. Saya ke pejabat dia sebab dia adalah penerbit buku saya, dan saya lihat semua staf dalam pejabat dia sedang belajar Quran dan dia pun belajar sekali. Saya kata, Datuk, bacalah, saya boleh makan tak? Sejam saya tunggu mereka baca, baru saya nyimbang dengan dia. Sekarang tuan-tuan, dia dah lancar baca Quran. Bila saya jadi ahli panel, dia jadi moderator, dia baca ya Quran. Daripada tak reti baca Quran, sekarang umur dia 53 tahun. Dia tua 3 tahun pada saya. Dia dah pandai baca Quran. Dan dia kata, ustaz, saya dah ada 6 cucu dah, ustaz. Alhamdulillah, saya tak malu, ustaz, nak baca Quran. Saya berani baca Quran. Saya azan bila cucu saya lahir, saya tahnikkan dia, saya baca Yasin semua, ustaz. Alhamdulillah. Dan anak-anak dia sekarang, ustaz, dah lebih hormat kepada dia sebab sekarang Quran adalah kawan dia. Sikit-sikit Quran, dan dia mula suruh anak-anak menantu dia baca Quran macam yang dia baca. Baru ni dia ajak saya berlakon. Dia kata, ustaz, boleh tak berlakon? Saya tanya, jadi apa? Jadi ustaz. Saya tanya, berapa minit? Dalam 3-4 minit ya, ustaz, nyimbang sikit lah, tak payah. Kalau nak panggil saya berlakon, saya nak watak jahat, something KL gangster, baru nampak trail sikit. Ini yang saya berlakon, jadi ustaz, tangkap orang tak puasa, buat apa? Naik band mayat, tangkap leceh sebentar jadilah garang sikit, buat kasih sengak sama tu, baru nampak mencabar sikit lakonan ni. Tuan-tuan yang saya hormati, jom kita berubah, tuan-tuan, kita baca Quran. Dan kalau boleh baca Quran, jangan sembunyi-sembunyi. Mak bapak baca Quran, Siti oi, ambillah adik Hansa, aku nak baca Quran. Siti pun gendong ada anak adik dia jalan. Salah lo, Siti, ambil Quran, mai baca dengan mak sini, bawa sekali adik-adik hang tu. Yang tu baru tu. Oi, Siti, aku nak sembahyang tengok adik hang ni duk khabat tak kepala aku. Siti pun gendong adik dia pergi tengok Megah Holding ke 7. Drama Megah Holding, Tan Sri, papa. Salah tu, bang. Lepas ni kita berubah. Bila sembahyang aja, biar cucu kita hak 2 tahun. Biar cucu kita hak 3 tahun tengok kita sembahyang. Biar anak kita hak umur 4 tahun kita bagi sejadah mini dekat dia, bukan karipap je, mini sejadah duk sebelah. Jangan kita marah, aku terajam budak ni. Kadang-kadang budak dia bawa botol susu, dia duduk atas sejadah kita, kita duduk sembahyang, bismillahirrahmanirrahim, budak duduk datang situ. Bila kita nak sujud, kita buat isyarat tu. Budak 4 tahun dia kaya, apa syuk-syuk? Lah. Jangan. Tuan-tuan, oi, kalau dia kacau kita, kita mundur ke belakang. Saya dah mundur dah, ustaz, oi. Dia pun mundur sekali, ustaz. Saya ke tepi, dia pun ke tepi, ustaz. Ustaz, aku sepak budak ni, ustaz. Dia, benda hak baik ni, tuan-tuan, kena tunjuk. Mak bapak kena tunjuk benda baik yang kita buat. Jangan sorok lagi. Besok hari Jumaat, seronoklah orang Kedah dapat Perdana Menteri baru, besok cuti. Kami Perak tak cuti pun. Mana faham? Tak faham tu dah. Kelantan besok cuti, Johor cuti, Terengganu cuti, Kedah cuti. Kami tak cuti pun, boy.
Memanglah kami dah lama dah jemaat cuti ustaz oi.